Adapun orang yang tidak beriman Maka ia selalu berada dalam keadaan yang tidak baik Mukabil kepada orang yang beriman lah Tadi dicerita tentang orang yang beriman ha? Saya sebut tadi orang yang beriman Orang yang beriman memahamilah setiap yang datang daripada Allah Ta'ala Sama ada senang ataupun susah ha? Sebab kita diajar oleh Allah Ta'ala dalam Quran وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ Itu ha, Allah Ta'ala sebut dalam Quran وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ dan Allah Taala Tuhan kamu yakhluqu ma yasha. Dia menciptakan apa yang dia nak. Kemudian Allah Taala tak berhenti situ. Allah Taala kata wa Dia pilih. Maknanya dia pilih apa yang dia nak berikan kepada kita. Hamba tu kata kita ni sedang menyaksikan ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa Taala pada kita. Ah ha, tu dia sebut dalam hikam. Ha, dalam hikam dia sebut apa? Uh, Ikuang maksud dia kita tak mampu untuk mengubah qadar yang Allah Subhanahu wa taala tentukan pada kita walau mi'ata alfin walaupun apa 100 ribu kali kita cuba untuk mengubah ketentuan Allah Subhanahu wa taala pada kita tak mampu memang memang kita sudah disuratkan oleh Allah Subhanahu wa taala sekian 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 wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar bukan setakat tu Allah taala kata maka lanalahumul khiyarah. Kau tak ada pilihan pun. Maka nalahumul khiyarah. Engkau tak punya pilihan pun. Engkau telah dipilih oleh Allah Ta'ala untuk berada dalam keadaan sekian. Engkau diberi sekian banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau dikurangkan pada hari ini sekian banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau diuji dengan benda ni datang pada hari ini dan sebagainya. Wa yakhluq ma yasha'u wa yakhtar. Itu ayat yang perlu kita imani. Yang ada dalam Al-Quran maka ha, nalahumul khiyarah kita tak ada pilihan sebab tu kita adalah ha, manusia yang beriman yang sedang menyaksikan segala yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hidup kita baik di ha, itu itu orang yang beriman pada Allah taala bawah ni mukabil dia ha, mukabil orang yang tidak beriman kata kata syekh maka ia selalu berada dalam keadaan yang tidak baik kerana apabila ia berada dalam kenikmatan dan kesenangan ia akan lupa daratan ia tidak berterima kasih kepada Allah Ta'ala yang telah menganugerahkan ni'mat dan kesenangan itu. Lalu ia bertindak sesuka hatinya untuk menggunakan ni'mat tersebut mengikut arahan nafsu dan syaitan. Maka ni'mat Allah itu digunakan untuk membazir dan membuat maksiat dan bermacam-macam perbuatan yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Dan apabila ia berada dalam kefakiran dan kemiskinan atau kesusahan, ia akan bertindak liar dan tidak terkawal Mungkin ia akan mencuri atau merompak atau sekurang-kurangnya ia merasa tidak puas hati dengan takdir Allah Ta'ala yang mengena ke atas dirinya. Maka kedua-dua keadaan ini adalah tidak baik baginya, yakni bagi orang yang tidak beriman. Ada bagi orang yang beriman, dua-dua keadaan itu mendatangkan kebaikan. Andai dia duduk dalam nikmat kata ulama, dia duduk dalam dua nikmat sebenarnya. Andai dia diberi sesuatu yang dia suka, Maknanya dia sedang berada dalam dua nikmat. Satu dia dapat apa yang dia suka. Husulul mahbub satu nikmat. Kita duduk dalam apa? Dalam dalam anugerah Allah Taala. Kita nak anak Allah Taala bagi anak. Kita nak rezeki yang cukup, tak meminta-minta dapat. Allah Taala beri pada kita bahkan lebih daripada yang kita perlu. Tu husulul mahbub tu satu nikmat. Dapat benda yang kita suka tu satu ni'mah. Satu lagi orang yang beriman ni, Allah Ta'ala beri pada kita taufik untuk syukur. Ha, ah, tu ni'mah lain pula tu. Dua ni'mah. Duduk dalam senang, duduk dalam pemberian Allah Ta'ala, kita mendapat ni'mah, itu satu ni'mah. Satu benda yang kita suka, kita dapat satu ni'mah. Kemudian, orang yang beriman, tak berhenti setakat tu suka dia. Dia akan puji Allah, dia akan beri apa, tambah amal ibadat dia pada Allah Ta'ala. Dua eh, yang kedua dia buat tu lebih tinggi daripada yang pertama. Yang pertama tadi dia suka dengan nikmat, yakni suka dengan makhluk juga. Suka dengan makhluk tak ke mana sebab makhluk akan akan berlalu pergi. Makhluk akan berlalu pergi daripada kita. Kita suka dapat rumah, suka dapat anak. Anak dan dan harta benda yang diberi milik pada kita, milik sementara, pemilikan sementara. Rumah kita duduk habis habis 99 tahun je Uh, walaupun dia adalah freehold contohnya tapi 99 tahun uh, apa di diberi kepada kita ataupun apa selagi mana bumi ni tak hancur je maknanya selebih daripada tu hancur lebur makna selagi mana kita ni bersyukur dengan makhluk makhluk tetap akan berlalu pergi tapi satu nikmat dah bagi kita kita boleh apa kita boleh rasa uh, sukanya duduk dengan nikmat yang Allah Taala beri pada kita maka orang beriman dia tak berhenti setakat tu dia pergi satu lagi naik yang lebih tinggi daripada tu ditimu kasih kepada yang memberi nikmat tadi iaitu Allah Taala duduk dengan yang memberi itu lebih besar daripada duduk dengan nikmat tadi syukur kepada pun syukur dapat berterima kasih terhadap nikmat tu lebih besar daripada nikmat dapat benda yang kita suka itu orang yang beriman andai andai takdir kata Allah taala beri kepada kita ujian datang pada kita ujian maka kata ulama kita duduk dalam tiga nikmat satu nikmat, nikmat bila Allah Taala uji kita. Contoh Allah apa? Allah Taala ambil anak kita. Dah lah kita kahwin lama tak dapat anak, dapat dapat anak, keluar sekejap daripada perut bini kita, tengok-tengok meninggal, mati. Hanya sempat tengok wajah dia je. Cepat tengok dia bergerak dalam 2 3 minit lepas tu meninggal. Allah Taala ambil balik. Dalam keadaan macam tu orang yang beriman Kata ulama ada tiga nikmat yang Allah Taala beri pada kita pada masa tu. Satu Allah Ta'ala takfiru zunub itu Allah Ta'ala mengkafarahkan dosa-dosa yang kita buat pada dia Tuh, Kalau orang dapat anak mati kecil pula ha? Mati kecil pula Anak ni dibelok oleh Nabi Allah Ibrahim AS Duduk bermain-main dengan Nabi Allah Ibrahim AS Menunggu sehinggalah mak dan ayah dia mari Dalam hadis cerita Ha? dan dia tak akan masuk ke syurga selagi mana dia tak tarik tangan moyah dia sekali masuk dalam syurga. Oh. Tu kelebihan tu. Ah ha? tu nabi kata orang yang ada tiga orang, dua orang anak perempuan, dia jaga anak dia dengan sebaik-baiknya anak perempuan ni, maka orang ini akan Allah Taala masukkan ke dalam syurga. Ha? maka orang yang diuji dengan dengan, dengan ujian daripada Allah Taala, walaupun hilang, nampaknya hilang, nampaknya tak dapat pada kita nikmat tersebut dia berada dalam satu nikmat iaitu nikmat takfirul dzunub. Allah Taala hapuskan dosa-dosa kita andai kita sabar. Ha? kita terima dengan lapang dada, maka Allah Taala mentakfirkan dzunub kita, mentakfirkan dosa kita. Yang kedua, bila mana kita nampak pemberian itu daripada Allah, ditarik pun daripada Allah Taala juga, maka kita boleh sabar. Tinggi lagi daripada penghapusan dosa, kita dapat satu kedudukan iaitu maqam sabar nikmat sabar tu satu nikmat lain pula yang Allah Taala bagi pada kita. Ada orang, ada orang duduk di tahap yang pertama je, hapus dosa bagi dia, tapi kadang-kadang dia tak boleh sabar lama. Ha? tak boleh sabar. Saat dia tak nampak mula-mula boleh jadi dia marah ataupun lepas dia nampak barulah mula reda, mula reda, mula reda. Ha? orang yang yang nampak dia diampun dosa, nikmat yang kedua Allah Taala beri pada dia dia boleh rasa i yang lebih tinggi daripada takfiruz zunub apa dosa iaitu nikmat sabar dia rasa dalam diri dia ha? bila nikmat sabar datang dalam diri dia maknanya dia nampak ini anugerah daripada Allah ditarik oleh Allah diambil oleh Allah taala ataupun ini pilihan Allah maka dia duduk dalam keadaan senang dengan nikmat itu nikmat yang ketiga kata ulama duduk dalam keadaan bala tapi dia rasa senang. Dia rasa suka, hati jiwa dia tak gelisah, jiwa dia tidak apa? Tidak tidak terganggu dengan sebab nikmat yang itu ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So orang yang beriman ni kata ulama, walaupun nampak pada zahirnya Allah bala ujian daripada Allah, padahal Allah Taala sedang memberikan kepada dia tiga nikmat yang lain yang lebih baik daripada nikmat yang ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. itu tak dapat pada orang yang tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Habis itu akan datang insyaAllah kita tengok hadis yang ke-6, yang ke-7. Iaitu berkenaan dengan sifat marah. Dan sifat marah ni diajar oleh agama kita supaya kita kawal diri. Daripada uh, melepaskan sifat marah ni. Dan marah tu terbagi pada dua pula akan datang insyaAllah kita tengok. Allah wa'alam. Wa ilmuhu al sallallahu rabbuna ala nuril mubin. احمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا لنور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين وعلى اله وصحبه اجمعين